Fun time with me. Pilih salah satu menu untuk belajar. Belajar hijaiyah. Alif. Ba. Ta. Sa. Jim. Ha. Ho. Del. Zel. Ro. Ze. Sin. Shin. Sok. Vot. To. Vo. Ain. Rin. Fa. Kof. Kaf. Lam. Mim. Nun. Wawu. Ha. Ya. Belajar harakat. Belajar tanda harokat. A, I, U. Ba, Bi, Bu. Ta, Ti, Tu. Fa, Si, Su. Ja, Ji, Ju. Ha, Hi, Hu. Ho, Hi, Hu. Da, Di, Du. Za, Zi, Zu. Ro, Ri, Ru. Za, Zi, Zu. Sa, Si, Su. Sha, Shi, Shu. So, Si, Su. Zo, Zi, Zu. To, Ti, Tu. Zo, Zi, Zu. A, Ai, U. Go, Ri, Ru. Fa, Fi, Fu. O, Pi, U. Ka, Ki, Ku. La, Li, Lu. Ma, Mi, Mu. Na, Ni, Nu. Wa, Wi, Wu. He, Hi, Hu. Ya, Yi, Yu. Belajar tanwin. Belajar tanda tanwin. An, In, Un. Ban, Bin, Bun. Tan, Tin, Tun. San, Sin, Sun. Jan, Jin, Jun. Han, Hin, Hun. Hon, Hin, Hun. Dan, Din, Dun. Zan, Zin, Zun. Ron, Rin, Run. Zan, Zin, Zun. San, Sin, Sun. Shan, Shin, Shun. Son, Sin, Sun. Zon, Zin, Zun. Ton, Tin, Tun. Zon, Zin, Zun. An, In, Un. Ron, Rin, Run. Fan, Fin, Fun. Kon, Kin, Kun. Kan, Kin, Kun. Lan, Lin,
Lun, Man, Min, Mun, Nan, Nin, Nun, Wan, Win, Wun, Hen, Hin, Hun, Yan, Yin, Yun.